Sebab su tang-tang penuh benar atas muka dunia. Tak kira okay lah. orang Islam nak pergi kok ratu Taliban. Pergi orang Islam weh, Islam weh. Kalau dia boleh buat, Alhamdulillah mujo. Kalau orang Islam kita, dia ajak orang kafe, sute-sute umuh, sute umuh. Jumpa dengan orang kafe, rakyat Islam, rakyat Islam. Alhamdulillah. Kira katanya, paling molek sekali. Sebab nak sapa ajaran Islam kepada كافي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين امنوا وعملوا الصالحات لهم مغفره واجر كبير أَفَمَن زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ Innallaha alimun bima yasnaun Ayat ni siapa ayat 8 surah Fatir Tiga ayat ni hubungi dengan syaitan Hubungi dengan orang-orang kafir yang akan menerima azab orang-orang yang berime dan beramal soleh akan mendapat keampunan dan uh, pahala yang sangat besar iaitu nya syurga di akhirat lepas tu orang yang dipesong ataupun yang dihiaskan amalannya oleh gapo oleh syaitan nafsu dia tapi dia nampak perbuatan yang dia buat saat ni nampak molek sedangkan amalan ataupun usaha saat ni adalah usaha yang salah kerja-kerja yang salah maka Allah rakyat katanya Allah menyesatkan siapa yang dia kehendak dan memberi hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Lepas tu, plot cahaya Nabi hubungi dengan uh, apa? Janganlah siapa kau Nabi ni duka cita ataupun kecuk hati terhadap perbuatan orang-orang kafir yang menetai Nabi dan tak terima ajaran Nabi. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui, lebih mengetahui apa sahaja yang mereka itu laku, mereka itu buat. Itulah tiga ayat yang kita dengar. Saat Cuba kita tengok dia dalam terjemuhnya dia. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh bagi kamu. Maka jadikanlah dia musuh yang mesti dijauhi tipu dayanya. Hak ni Allah Ta'ala besar. Banyak-banyak ayat di dalam Al-Quran. Seperti mana saya cerita kemarin. Berpuluh-puluh ayat. Allah firman di dalam Al-Quran hubungi dengan syaitan. Lepas tu pesan kepada kita. Tak si. Jangan, jangan turut syaitan. Jangan terpedaya. Ditipu. Dihasuk. Digoda oleh Syaitan. Lepas tu kita kena anggap syaitan tu adalah seteru beneng bagi hidup kita. Nah. Sebab apa tu? Sebenarnya dia iaitu syaitan hanyalah mengajak golongannya supaya mereka menjadi dari penduduk neraka. Ajak manusia seru manusia sia mandai sia mandai usaha nak jadi jatuh neraka bersama dengan dia. Lepas tu memang menjadi kenyataan eh, bagi orang-orang hidup di atas muka dunia ni lebih daripada sekerak dunia adalah kafir. Lepas jelas dalam akidah Islam dalam Quran dalam hadis yang Nabi katanya orang kafir mereka itu adalah ahli neraka. Tak apa boleh boleh jadi ahli neraka. Tak nyanyo kau kalau kita buat soalan pasal yang bodoh-bodoh lah. Tak nyanyo kau orang kafe. Dia mai ru ino ini, mai dia kong dengan dosa besar dengan go to go ni. ni. kita buat soalan saja. Bab apa yang kena masuk dengan aku? Sebab apa? Sebab email tu. Sebab email. Lepas tu saya buat soalan saja ni. Orang-orang kafe yang tidak diseru tidak dipanggil, tidak diseru, tidak diajar kepada dia Islam. Pas dia kena jatuh ni aku ke? Ini soalan-soalan yang timbul daripada nak apa yang kita tengok di atas muka dunia. Kita orang Islam ni, kita, kita tahu selok-belok. Sejak daripada kecil-kecil lagi kita belajar ha-ha syurga, ha-ha ni aku. Lepas tu orang kafir. Kalau kita nak kata, tak ada kau dalil, tak ada bukti, tak ada tak ada orang panggil, tak ada orang seru ke dia. Dunia zaman sekarang ni kita nak gi dakwa, nak gi royak Katanya, tanya eh orang kafir tak siapa seru eh. Pin pamai Sebab su se tang-tang penuh benar atas muka dunia. Tak kira orang Islam nak gi kok pintu Taliban, gi royak Islam we, Islam we. Kalau dia boleh buat, alhamdulillah mujur. Kalau orang Islam kita gi ajak orang kafir Sute sute umuh, sute umuh. Jumpa dengan orang kafir, royak Islam, royak Islam. Alhamdulillah, kia katanya paling molek sekali sebab nak sapa ajaran Islam kepada orang kafir. Tapi dunia zaman sekarang ni dunia mudah untuk kita sesan dan kita bubung di antara satu sama lain. Bahkan kita orang Islam, saya misal saja ni, kita nak ngaji sasana priap-tiap. Boleh tak? Boleh. Tapi kita kena kejar. hak Islam kita dulu. Barulah kita boleh pergi ngaji sana-sana eun. Dia berime macam mana, dia beramal macam mana, go to goni go goni semua. Hak ada di dalam agama asing, kita boleh belajar, boleh reti dan boleh faham. Tapi kita yakin bahawa dalam Islam kita ni pegangnya dia, ime dia pasal ni. Siapa nak terima tak saya terima. Tak ada gapo. Bahkan orang Islam sendiri pun kalau sekiranya dia duduk di dalam Islam, dia sebagai seorang muslim, dia tak sempat berime dengan Islam. Boleh tak? Bebas bagi dia. Tapi kena ingat molek. Di akhirat sikit lagi jangan duduk sok sau. Jangan duduk sesar di belakang hari katanya, "Oh, tekah aku duduk atas dunia, aku turut akal fikiran, turut nafsu, dan kena godok, kena tipu oleh syaitan. Mari nak kelik ke dunia semula nak masuk Islam. Sebab tu Tuhan pun royak bukan sikit. Di dalam Quran, ha ha manusia apabila lepas pada mati nak kelik ke dunia semula nak jadi orang Islam. Tapi tak ada peluang. Tak ada peluang untuk nak mari mengucap, nak semaya, nak duduk di dalam Islam sebab mati dah. Masa hidup ni Alhamdulillah Siapa yang Allah Ta'ala buka hidayah kepada dia Dia duduk dalam Islam Dia beramal dengan Islam Dan dia mati dalam Islam Alhamdulillah Tapi kalau sekiranya orang itu hidup Walaupun hidup di dalam Islam Tapi dia mati dalam kafir Maka dihukum orang itu adalah orang kafir Tidak dihukum sebagai orang Islam Sebab dia mati dalam kafir Mati dalam syirik Maka mayat dia diurus di dalam agama kafir tak boleh ada tanya adalah kubur Islam sebab dia orang okay, kafir. Walaupun nama-nama Islam sekalipun. Gitulah. Jadi kita klik kepada ayat ni. Iaitu nya Tuhan pesan kepada kita bahawa syaitan adalah seteru yang utama. Hendaklah kamu he hamba-hambaku anggapkanlah syaitan sebagai seteru. Sebab syaitan tu berperanai ajak dan orang ajak manusia utama sekali pergi ke neraka. Neraka apa? As-sa'ir. Nama satu neraka iaitu nya As-sa'ir. Dia neraka ni, ni banyak dah nama-nama dia, nama Saqar, nama Jahim, nama Wail, nama tu nama ni banyak. Tu hal pengoyak dengan secara umumnya neraka mempunyai apa? adanya darakat dia bukan darajat dah ni darakat lapis sel dia orang buat tu, buat gani kena masuk ni, aka tu ngaka ni dan sebagainya masya-Allah umumnya kena masuk ni, aka kalau dia turut nafsu dan turut syaitan lepas tu semua orang kafir saya nain sekali lagi adalah ahli ni aka walaupun tamat tambo setara mana duk dalam tamnan apa sekali pun dia mati di dalam kafe, maka dia kena masuk ni aku. Nah, ini bahasa dalai hubungnya dengan orang kafe, tuk yuk tuk samai. Nah, yang ketujuh, orang-orang yang kafe, bagi mereka azab yang berat, dan orang-orang yang berime serta beramal soleh, bagi mereka keampunan dan pahlawan yang besar. Ini dia panggil, ayat dalam satu ayat benar yang belagor dua tu tu sebut orang kafe dulu lepas tu sebut orang yang beriman nah kalau tengok kepada ayat ni iaitu bukan ayat belagor dak orang hak Tuhan ayat di dalam ayat tu maknanya terungkan tanah orang kafe dan orang yang beriman beramal sedekah dalam nota kaki nah uh, 1481 Ayat ini menyatakan hal orang-orang yang terpengaruh kepada hasutan syaitan dan sebaliknya. Okey, ada tu. Orang-orang kafe, sebab dia boleh duduk di dalam kafe tu, adalah pongan daripada syaitan belakang. Sejak daripada Zami dulu lagi. Belum pada Nabi Nuh lagi. Manusia semua tak kum. Tak ada pelik, eh, kan? Manusia semua tak kum. Hari ni kau sehari, kau banyak, kau sehari, kau banyak. Dan sebagainya. Takkan yang berartinya tarut. Semua belakang, semua bita, matahari, bule, ore, gama. Semua benda toko, semua pohon kayu, semua gotu, semua kan Jalan belakang, dikatakan tarut. Maka kita orang Islam ni, kena cuci bersih. Akidah-akidah yang tak betul, yang tak tak tak, tak, tak kena. Kita kena buat perhabis. Yang ni ada, seluma-seluma piah-piah akidah yang tak kena di dalam hidup orang Islam jangan dia ada. Barulah insya-Allah kita amalan kita betul. Nabi usaha sodok buai perabi akidah jahiliah cara hidup yang tak betul buai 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 perabi tapi tak ada arah. Lepas pada Nabi mati tak lama dia tumbuh semula. Biok semula sampai ke hari ini. Ada di kalangan orang-orang Islam kita yang dok buat amalan syirik, pegangnya yang tak betul, bukan saja di tempat kita bahkan seluruh dunia. Jangan gambar benda saya kecek di tempat kita, bahkan seluruh dunia sampai ke hari kiamat. Yang orang-orang Islam kita dok buat syirik, apatah lagi orang-orang kafir yang tak boleh tubik dah. Kalau Allah Taala tak buka hidayah kepada puak-puak dia, maka duduk gadik kak situlah. Sapa kau dia mati, bawa diri dia, sapa kau aku. Sebab tu bila kita kecek ha ni Saya selalu sebut tak ada kan makan atas muka dunia orang royak katanya mana-mana agama -mana betul. Sebab orang hendak jadi orang tenguh tu, dia sendiri berugamu gapo dia royak katanya agama dialah yang paling betul. Tak ada kan makan, kan makan ke makan Ini kena jadi orang tenguh, Tak masuk fak Tapi kalau sekiranya kan makan, orang yang berugamu tu dia kata agama dia betul. Agama lain salah walaupun mulut dia ya, ya, katanya, sana, so dia rakyat lah, katanya tu sasana son hai kon tham di la wen kwam chua. Ha tu lak yang tiap-tiap orang pakak kecek belako. Tiap-tiap agama ajar supaya buat baik tinggal benda jahat. Pak hore mari bahas perkataan tu prayog tu. Pak buat baik lagu mana dok semoga tu sembah ni. Ha tu. masing-masing agama -masing ya, dia pakai pegang dengan agama ya, dia dia katanya hak dia betul. Sebab itulah kita pegang lak dalam Islam lakum dinukum waliyadi bagi uga, bagi kamu agama kamu bagi ku agamaku kita pun jangan hidup hino agama asing dan kita pun tak sel juga agama asing menghidup hidup hino agama kita sebab itulah kita Pakat ngaji pakat ama pakat sungguh di dalam agama kita Lepas tu dalam agama asing tu hai raya lagu mana maka kita pergi lagu tu Jangan duduk gino. Jangan duduk kata kepada dia. Mungkin ahli ni aku. Tak boleh. Apa tu lagi duduk kata kepada orang-orang Islam. Nak kata kepada orang kafir pun. Tu hebsa. Jadi dalam Al-Quran. Walah tasubbul ladhina yadu'una min dunillah. fa subbullaha aduan. Bi ghairi ilm. Jangan kamu duduk maki. Orang yang duduk amal, duduk ibadat di dalam ugamu dia. Dengan cara apa? Dengan cara kita ni denai ataupun seteru dengan dia. Maka bila kita maki kepada dia, maka mereka pula akan maki kepada kita. Tak ada cahit pun lah. Guna nafsu semata-mata. Jadi peperengi, jadi baloh besar. Pucu, pucu kecil. Ya. Jadi baloh, siapa kau? Songkram, saksana. Begitulah. Ini adalah dasar Islam yang rakyat katanya lagu tu lagu ni maka kita pergi molek ja tapi jangan kita hina kepada agama agama asing bahkan kita kena seru kena royak kena nek nam kena cencuan dia masuk Islam reti Islam pahal Islam kita tak pandai nak kecek kita wis surat pasti takut katanya dia baca tak habis we pen -pup kepada dia baca sekadar semuka dua muka dia nak terima tak saya terima wallahu alam reti ambil sendiri tu. Ha, dah. dah kita wui dah royak dah. Dalam se tang-tang semua pakai ada belaka dah. Dengan bahasa apa saja atas muka dunia. Yang paling banyak sekali iaitu nya dalam bahasa Arab dan bahasa Inggeris. Atas muka dunia ni. Bagi orang-orang yang reti bahasa Arab, alhamdulillah dia boleh baca, boleh ngaji, boleh faham, boleh banyak. Bahasa yang kedua ni kira kecik ha agama ni. Iaitu nya dalam bahasa Inggeris. Banyak yang orang tulis seru royak ha Islam duduk di kita sendiri nak baca tak saya baca nak reti tak saya reti bahasa sia kau sikit sebab orang perhatet Thai saja yang baca bahasa sia sikit-sikit orang lau kecek nak nak support dengan bahasa sia lain pada tu tak ada sebab tu kita kena pandai banyak-banyak bahasa dan insyaallah dengan berbahasa kita pandai itulah kita akan labor dan utung dalam hal baca kecek berkomunikasi dan sebagainya dengan orang-orang asing. Alhamdulillah. Ayat yang ke Allah Taala berfirman, oh "Afaman zuyyina lahu su'u 'amalihi faraahu hasana?" Soalan. Soalan tak ada nak kepada jawab pe, tanya untuk sakit gua Ya itu apa? Maka fikirkanlah adakah orang yang diperelokkan kepadanya amalan buruknya oleh syaitan Lalu ia memandangnya dan mempercayainya baik. Nah ya, tu. Orang yang digoda oleh syaitan, hak dia dok buat gatu-ganti dia nampak molek, ke padahal kena tipu. Pak kita nak kata lagu mana? Orang atas bari pelong ka kita, kita berasal dari mana? Kita dok berasal katanya hak sungguh. Saya misal ni buat banding. Orang wui bagi pelang kau kita, bagi hak tak sungguh. Dengan harga yang maha kita beli. Dia kita tahu katanya bagi itu bagi pelang kita nak kata bagaimana. Oh nak marah sungguh. Nak kacik gigi kak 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 kak. Masa nak marah. Sebab apa? Sebab ditipu. Allah tak ada apa rakyat di dalam Quran nak jadi kita pakat-pakat fikir molek. Orang yang digoda oleh syaitan serta dengan nafsu dia pun cocok amalan hak dia duk buat, akidah hak dia duk pegang, dia nampak katanya kena. Padahal benda tu tak kena. Benda tu tak tak sengoti. Bolehkah disifatkan sebagai orang yang menjalankan peraturan dan cara yang ditetapkan Tuhan untuk memberi hidayah kepadanya atau sebaliknya? Ini dalam pimpinan Ar-Rahman adanya korongan. Iaitu Wong lepas. Wong lek dalam bahasa Melayu tu korongan, kurung, kurung. Kurung tu lah. Ha tu. Dia nak wujud jadi boleh pehel lagi. Ayat ni tak siwis mabo kita kita baca. Kita pehel. Masya-Allah. Nak. apa lagi? Kerana sesungguhnya Allah ia menyesatkan sesiapa yang dikehendakinya dan ia juga memberi hidayah pertunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya. Masya-Allah. Dalam pimpinan Ar-Rahman dua nombor tu ada. Satu pak lapai dua, satu pak lapai tiga. Ya, apa? Sesiapa yang melakukan perkara dan cara yang ditetapkan oleh oleh kehendak Allah maka menjadi Yakni sesiapa yang melakukan perkara dan cara yang ditetapkan oleh kehendak Allah bagi apa? Menjadikannya sesat Lepas tu mari satu pak lapai tiga. Yakni sesiapa yang menjalankan peraturan dan cara yang ditetapkan oleh kehendak Tuhan. Bagi menjadikannya mendapat hidayah. Dua-dua maknanya. Hidayah dan sesak ni adalah hak Allah Ta'ala. Bukan hak manusia. Walaupun Nabi sendiri pun tak boleh hui hidayah kepada manusia. Dia tolong royak, tolong siapa. Apatah lagi kita orang beleh-beleh. Tamada-tamada ni nak uri hidayah kepada orang. Oh, jangan duk harap lah. Tak usah duk makin lah. Hai telaga tu juhuti pun. Ya tak jadi. Walaupun tu guru tu sebab besar. Mari duk siuk, air, siuk dalam air. Ha, mungkin makan. Mungkin makin air ni. Lepas pada ni. Hidayah boleh selalu lah. Rajin semaya. Rajin ngaji. Da, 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 da. Tak, tak, tak. Tak usah duk harap lah. Itulah. Nak no, ayat katanya benda-benda pasal -benda ini, ni, benda yang Allah Taala sendiri kehendak. Nah, patu bagi orang yang dapat hidayah, alhamdulillah. Kena syukur banyak. Nah. Oleh itu, nah ni akhir nah. Minta maaf hari ni panjang sikit. Oleh itu janganlah engkau membinasakan dirimu wahai Muhammad kerana menanggung duka cita terhadap kesesatan mereka. Nabi ni dia bahasa hati. Tapi tu hair plop cahaya dia. Dia kecut hati buat apa, apa tu? Orang ha yang hok ya gi royak Islam, royak royak, faham sama faham rasa bahasa dia panggil. Nabi guna bahasa Arab, orang tu pun kecek bahasa Arab. Tapi pok-pok tu tak sempat juga Islam. Nabi kecut hati, ya Allah mak pola tak buka hidayah kepada dia nyanyo. Dia kena jatuh dalam api aku. Allah Taala pun royak dalam surah Yusuf. Wa ma aktsarun nas walau haras tabi mu'minin. Hei Muhammad. Manusia tu banyaknya yang kafe tidak akan berime. Walaupun mung duk cita-cita nak wui puak dia masuk Islam, nak wui jadi berime. Bina tu hei raya pak Nabi pun kerti lah dia. Oh, masa dia dah. Hak ni hidayah daripada Allah Ta'ala. Walaupun Nabi duka cita sekalipun terhadap orang yang dia pergi seru. Tapi akhir sekali kena mati di dalam dalam ada kafir dan ada syirik. Sesungguhnya Allah amat mengetahui akan peraturan dan cara yang mereka kerjakan untuk mencapai kesesatan atau hidayah pertunjuk. Tuhan lebih tahu. Siapa nak duduk lorong mana, nak pergi ke jalan betul ke jalan belok, nak pergi ke syurga ke neraka tu tahu berlaku Sebab tu nota kaki so lagi dah saya baca akhir. Ayat ini pula menyatakan bahawa perbezaan balasan yang tersebut adalah menurut kehendak dan ketetapan hikmat keadilan ilahi iaitu nya keadilan Allah Subhanahu wa taala nah kita pun kena jadi duduk di atas jalan betul dan gi mati juga mati atas jalan yang betul yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah kita menjadi ahli syurga belaka amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh